está. Babi semua pergi rendah dulu sana. Imak lah. Macam mana sih ni bawa diri ni? Dah lah, tak ni. Ada rasa kan? Tofa, tofa, tofa. Alah. Ni lah top seorang. Seorang je top. Naik top lah. Dua. ID dua lah. Eh, LB, LB, masuk lah. Ada ya? Masih ada ke? Mati ya? Dah, dah, dah. Top eh, top diorang. Ya, yelah bos, tengok gini. Luar, luar. Luar, luar. Tolong lah, ni tu tadi. Lag pantat. Bubble. Mission accomplished. LA. Lepas LA. Allah dah tu. Eh, tak, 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 tak. Tak B, tak B, tak B. Tak B lah. Tak B, tak B. Tak ada. Ada. Ya. Ya. Tak rasa ke? Ada lagi? Yang A dah mati ya? Yang A tak ada. Eh, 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 eh. Ni tangga ni. Duduk lah, duduk. Okay, satu. Tiga. Dua. Satu, keluar. Mission accomplished. Rocket load. Ready. Oh, mantap dah. Atas ni ramai. Mana? Tak ada orang. Kat nama tu, okay. Sofa dia. Dekat sofa, bawah sofa tu ada sofa, tu ada sofa. Alah, bawah sofa tu. Atas, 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 atas. A clear. A clear, A clear. Kat nama, kat nama, tu, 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 tu. Aish. Ada lagi atas. Belain tadi kat B. Tidak susu. Tidak susu. Kan? Dekat top B ni? Entah. Boleh tuan lah. Aku dapat body. Dia gila luar. Dia gila luar. Dia gila luar. Dia gila luar. Dia low lah. Baik. Mission accomplished. Atas ada bom lah. Dia stack lah. Eh, office masuk dulu. Office tu. Dia tengok aku je.
secara dah mati. Ada satu lah lawak. Oh ni betul. Pergi office eh. Top satu. Dekat pun satu bang. Oh dalam B. Set. Dia set? Bet. Boleh kabar? Hujung ni boleh. Masuk lah. Dah dah. Jaya. Alamat lah kau masuk. Kau masuk kan? Kau belakang bos. Dia spam aku mah. Dia spam kau boleh kabar. Apa dia? Tu biasa. Eli, Eli, Eli. Mak. Hai, Eli. Ada. Office itu. Mana je tengok macam ni? Ya. Beli sikit. Nampak? Kak E, kena E. Nampak. Pilih sikit, bawah tanah, bawah tanah. Okey, ya. Tak ada. Dalam B? Oh, E. Dalam E. Oh, dalam E orang-orang eh. Bos. Dekat office, office, office. Satu. Dalam office. Satu. Top lah tu eh, top lah. Top lah, top lah. Top dia. Stop eh, ramai. Stop dua betul. Jom, jom. Ada. Ya, set ke? Ada ni, tengok atok. Sana lah nama. Kima. Gye apa? Okey. Ni tak ada, tak ada apa. Ni sok, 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 sok. Tak lah. Yo. Wawa. Karamo, karamo, karamo. Spawn dia, spawn dia. Mission accomplished. Ada, ada. Boleh dia keluar? Kanan, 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 kanan. Dia free eh. Okay, dia pergi top B. Dia nak pergi area-area top B. Area-area top B was. Alah. Nampak dia. Top B was, top B was. Dia nampak kau tu. Nampak kau tu. Eh, bos. Pantat lek, pantat. Top B satu lah. Top B, top B. Namo, namo maling tu. Dia pergi swing pisau dia nampak tu. Rush atau? Ha? Dah lah, smoke lah sikit. Bawa smoke lah bawah tu. Ada lah.
Ada eh. Ada bang. Dia rush dia, rush dia so far. Awal awal dia. Tok LB. Mok lah. Tobi tobi tobi. So far. Semua kita tu. Mok lah. Ambil tu. Kang heavy tak nampak. Tak boleh aku atas tu tak ada kamu. Kamu kena lah. Belakang belakang lah tu. Belakang lah tu. Tak boleh lah. Oh? Smoke lah. Rasa lah. Aku kat sofa ni. Sini sofa lah. Tobi ada tu. Haa. Gerak apa? Gear apa? Lagi. Tak dalam dia je. Eh pantat. Top eh. Top ada apa? Tengok top. Lepas apa? Blast ambil je. Tak tahu. Oh, lagi bang. Aku pergi Tobi. Dia nampak ada dalam smoke dah. Tobi eh, Tobi, Tobi, Tobi. Dia free, dia free. Dia tak ada, dia tak ada. Gigi, eh, gigi, gigi. Tak, tak vivo dia. A satu. Ya, bawa apa? Jaga backstab satu. Eh, base base kita bawa satu bos. Wah, mantap. Ali. Aku smok DB je lah. Haa, DB je. Tak smok kan? Babi, satu satu, satu satu. Alah, lag lah, babi lah. Dah belah dia bom tu kot. Dalam tu, dalam ni, dalam tu, dalam tu, dalam tu. LB ada. Oh, wah, dah pergi lah. Eh, top lah. Jangan nama LB dia. Metal apa? Semua semua. Metal satu gas. Satu jalan boy. Gas. Gas top. Aku aku. Dua lah. Aku belum top lah. Middle lah di sini. Bawah ada yang ada ke? LB ke? Lama mana? Alah sial lah. Dua yang top. Tiga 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 top eh. Tiga top eh. Ha, kalau boleh tak mau lawan apa? Mana lawan ni kau? Tiga tu. Eh, bagi kita tu, bagi kita tu. Ya. Nah, tapi nak. Nah, nah. Aku tu, sofa sofa tu. Ada ni, ada sofa satu. Nah, sofa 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 sofa. Aku luar. Ya, aku sangka kau mati sorang-sorang kan. Tak boleh tolong buat. Jauh sangat bunuh nak tolong kau. Dah. Ya, itu. Kau tenang. Butuh lah 4 orang aku tak pula jauh. 3 4 tadi tiba.